Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hamizan Mifzal bin Hairul Syafizan, wakil daripada kumpulan saya untuk membuat video ini. So, video saya hari ini ialah tentang pengajian Malaysia, iaitu topik besarnya perlembagaan dan topik kecilnya yang saya akan bincangkan dalam video ini adalah mengapa status kewarganegaraan dianggap penting dan istimewa. Tahukah anda bila pelaksanaan kewarganegaraan di Malaysia mula dibuat? Ramai yang tak tahu kan? Malayan Union mencadangkan undang-undang baru yang memberikan kewarganegaraan kepada semua orang yang dilahirkan di Tanah Melayu dan Singapura serta pendatang yang tinggal di sini selama sekurang-kurangnya 10 tahun daripada 15 tahun sebelum 15 Februari 1942. Kewarganegaraan Tanah Melayu diberikan kepada semua tanpa diskriminasi kaum dan kepercayaan ataupun turut dikenali sebagai jus soli. Bukan jus oren tau. Seterusnya, evolusi kad pengenalan. Kad pengenalan Malaysia sudah melalui pelbagai perubahan reka bentuk untuk memenuhi ciri keselamatan selari dengan peredaran zaman pada ketika ini. Era 1980-an, kad pengenalan Malaysia muncul sebagai dokumen yang certificated dan dilindungi dengan ciri-ciri keselamatan yang canggih. 1948, kad pengenalan kertas diperkenalkan oleh kerajaan British untuk melindungi negara daripada ancaman komunis dan dilaksanakan di seluruh tanah semenanjung dari 1948 hingga 1960. Pada tahun 1960, evolusi kad pengenalan semakin baik ketika itu dengan diperkenalkan kad pengenalan plastik. Ia diperkenalkan untuk menambah baik sistem pengeluaran kad pengenalan dengan dilaksanakan di semenanjung pada tahun 1 Ogos 1960. 1990 menyaksikan kad pengenalan Malaysia melalui proses penambahbaikan. Kerana penggunaan kad pengenalan plastik sebelum ni mendapat beberapa kelemahan dari segi kualiti, walaupun sehingga kini ramai yang mengaku bahawa kad pengenalan plastik adalah lebih baik. Sehinggalah pada tahun 1999, kad pengenalan bermutu tinggi diwujudkan dengan penambahbaikan kepada gambar foto berwarna. Pada era tahun 2000, pada ketika itulah namanya telah berubah kepada MyCard dan mengandungi chip kad pintar yang digunakan sehingga kini. Wow. Kemudian, empat kaedah perolehan kewarganegaraan yang dinyatakan dalam perlembagaan melalui empat cara yang berikut. Yang pertama, kuat kuasa undang-undang. Yang kedua, pendaftaran. Ketiga, kemasukan naturalisasi atau pewarganegaraan. Dan yang keempat, pencantuman wilayah. Jadi, bahagian tiga perlembagaan persekutuan telah menggariskan tentang permohonan kewarganegaraan dan penamatan kewarganegaraan. Terdapat 11 perkara permohonan kewarganegaraan, antaranya perkara 14, kewarganegaraan melalui kuat kuasa undang-undang. Perkara 15, kewarganegaraan melalui pendaftaran isteri dan anak kewarganegaraan. Perkara 15A, kuasa khas untuk mendaftarkan kanak-kanak dan banyak lagi. Kemudian, penamatan kewarganegaraan pula terdapat 14 perkara seperti Perkara 23, pelepasan kewarganegaraan. Perkara 24, pensutan kewarganegaraan kerana memperoleh atau menggunakan kewarganegaraan asing dan sebab lain. Perkara 26, peruntukan lain bagi melucutkan kewarganegaraan melalui pendaftaran atau penaturalisasian. Dan banyak lagi. Saya juga akan menemubual orang awam dan mendapatkan pendapat mereka terhadap pengetahuan mereka tentang kewarganegaraan Malaysia. Oh, sebelum saya terlupa, mengapa kami memilih topik ini? Kerana masyarakat sekarang kian menganggap perkara kewarganegaraan ini adalah tidak penting. Jadi kami ingin membahaskan bahawa perkara ini adalah sangat penting untuk mereka belajar. So, jom pergi interview diorang. Eh, jap. Takkan nak pakai baju macam ni je? Kan? Tak handsome lah. Barulah handsome. Baru boleh interview orang. Betul tak? So, cuma interview. Topik saya pada hari ini adalah saya nak tanya abang pasal mengapa status kewarganegaraan dianggap penting dan istimewa. Sebelum saya tanya abang, boleh beritahu nama dan umur? Boleh. Nama saya Muhammad Alif Naim, berumur 24 tahun. Abdul Latif bin Mamat, umur 39 tahun. Nama Nur Najihah binti Muhammad Herman, umur 22 tahun.
Saya Muhammad Farhan bin Zainal Abidin, umur 24 tahun. Saya Nur Yasin bin Hala binti Zaini, berumur 18 tahun. Soalan pertama saya adalah, macam mana abang boleh dapat jadi warga negara Malaysia? Sebab mak ayah saya memang warga negara Malaysia. Sebab mak ayah saya memang lahir di Malaysia dan ada IC kat warga negara. Sebab kita dilahirkan dalam Malaysia, ada dapat SC, itu saja. Macam mana abang boleh? Abang pula. Abang tak tahu kata ku maruk. Okey, macam mana akak boleh jadi warga negara Malaysia? Sebab mak bapak saya orang Malaysia lah. So, lahir-lahir terus mak bapak daftar? Terus daftar Malaysia lah, takkan India pula kan? Oh, takkan India pula kan? Alright. Sebabkan saya memang lahir di Malaysia. Soalan kedua saya, saya ada contoh lah. Kawan saya ni, mak bapak dia memang orang Malaysia. Lepas tu dia pun lahir kat Malaysia. Tapi, sebab kecuaian mak bapak dia tak daftarkan dia IC, so dia bukan je rakyat Malaysia lah. So, sampai sekarang dia tak ada kerakyatan. Pada pendapat akak, berhak tak dia dapat kewarganegaraan kita sekarang ni? Wajar. Sebab apa? Sebab dia lahir kat Malaysia. Tapi atas kesilapan family dia, mak bapak dia, itu salah mak bapak dia lah. Tengok keadaan ekonomi sekarang, berhak lah sebab lama dia duduk kat sini. Sebab dia lama duduk sini lah. Lepas tu, contoh kalau memang mak bapak dia tak nak daftarkan dia, apa jadi kat dia? Tak nak cakap lah. Kalau macam tu, kes macam tu dia berhak dapat sebab mak ayah dia ada kad warga negara, ada kad IC warna biru tu. Dan dia pun ada sijil kelahiran, confirm. Tu dia boleh daftar. Berhak lah, sebab kecuaian mak bapak dia kan, mestilah dia berhak. Habis tu kalau mak bapak dia cuai sampai bila-bila, dia tak ada kerakyatan macam mana? Berhak tak dia dapat kewarganegaraan kita sekarang ni? Dan ni atas dari pihak pendataran lah. Kalau dia, ibu bapa dia pergi kat situ, uruskan dapatkan ST, okay. Kalau mohon, dapatlah kerakyatan warga Malaysia. So, dia berhak lah dapatkan? Walaupun dah berapa lama dia tak ada kerakyatan kan? Berhak. Sebab dia lahir kat Malaysia. Ada surat beranak, tu hak dapat kerakyatan. Soalan ketiga saya adalah, apa istimewa ni dapat jadi warga negara Malaysia ni? Ataupun lagi senang dapat jadi rakyat Malaysia? Apa istimewa dia? Ni, Malaysia ni aman lah, tak ada pembelahan kaum apa semua. Memang dia sebab negara kita ni sekarang ni dah merdeka. Kita dah tak ada penjajah, kita dah tak ada peperangan, semua dah tak ada. So kita rasa seronok lah duduk dekat Malaysia ni sebab dia dah bebas. Kita dah bebas daripada penjajah. Sebab Malaysia dah aman kan? Okay, Malaysia dah aman. Macam mengundi je. Boleh mengundi untuk pemimpin negara kita lah. Saya bagi jawapan eh. Okay. Sebab kat sini ada macam lengkap lah, semua ada. Orang makan dia apa semua special lah. Makan sedap lah? Sedap lah. Makan apa? Masa lemak lah? Yelah. Macam sekolah, dapat bantuan. Soalan keempat, abang tahu naturalisasi? Tak tahu. Apa tu? Tak tahu. Naturalisasi? Natural, secara natural. Semula jadi. Itu natural, dia naturalisasi. Tak tahu. Okay, naturalisasi ni sebenarnya dia warga asing yang datang Malaysia. Lepas tu dia kerja kat sini ataupun dia duduk lama kan. Lepas tu dia nak mohon kerakyatan kat sini, lepas tu kerajaan pun bagi kat dia. Sebab dia dah bermastur dalam lama lah, lebih daripada beberapa tahun kan. Contoh dia macam Sumareh lah, kenal Sumareh? Main bola tu. Main bola. Kalau kenal cakap bu. Macam Sumareh, kenal Sumareh tak? Negara. Sumareh tu pemain bola. Dia nama orang pemain bola. Tempat Tak kenal. Pemain bola Sumareh Malaysia. Tak kenal. Apa tak kenal? Tak ada TV je. Okey, cari contoh kan. Muhammad Sumareh ni dia datang Malaysia untuk main bola, untuk bekerja kan. Lepas tu dia dia macam nak main untuk Malaysia. Nak main bola untuk Malaysia. Katanya alasan sebab nak bantu Malaysia untuk pergi lebih jauh lah, apalah. Lepas tu kerajaan pun kena bagi dia IC dulu kan. Bagi dia kerakyatan bagai kan. Lepas tu bagi abang, wajar tak dia dapat kerakyatan dengan semudah tu? Wajar sebab dia main untuk negara kita sendiri. Sebab dia nak tolong negara ke? Negara kita. Tak boleh tu. Tak boleh. Mudah-mudah kan. Tapi kalau dia kata untuk demi Malaysia, mungkin boleh tu. Andai kata dia tu tak ada sumbangan untuk negara, wajar? Tak wajar. Itu tak boleh tu. Tu tak boleh. Kalau macam tu boleh merosakkan nama negara tu. Dia boleh buat datang masalah kat Malaysia ke apa kan. Disebabkan dia nanti
Orang lain pun kena macam tu. Itu tak wajar. Sebab? Sebab dia tak ada guna kepada negara. Sebab dia semak lah kat Malaysia. Ya, betul. Sebab sumbang duit banyak-banyak kat dia kalau dia tak penting untuk negara kita. Ah, faham-faham. Soalan kelima dia, akak tahu tak kita ni boleh dilucutkan ke warga negaraan? Tahu. Dengan cara macam mana? Tak tahu. Oh, tak tahu rasanya. Boleh. Oh, tahu. Dengan cara macam mana? Dia kena keluar negeri lah, negeri. Negeri ke negara? Negara. Sebenarnya, kita boleh dilucutkan dengan sebab akak ada warga negara lain. Macam, akak ada dua identiti lah, senang cerita. Sebab Malaysia ni dia tak iktiraf duit kerakyatan. Alright, soalan saya yang terakhir. Abang sayang negara abang tak? Sayang lah, pula tak sayang. Habis tu kenapa duduk sini kan? Sayang lah. Malaysia boleh. Mesti dah sayang. Jujur dalam hati saya memang sayang lah negara saya, sebab negara saya ni memang paling best lah. Tapi sekarang ni PKP tak best lah. Sebab PKP asyik tambah-tambah lah. Ya. Okay, kalau akak sayang kat pandang kamera, pasal akak cakap Mizan Handsome. Mizan Handsome. Dah dah. Okay. Kalau sayang akak boleh cakap kat kamera, pandang kamera, cakap Mizan Handsome. Mizan Handsome. Tak ada. Akak cakap saya sayang Malaysia. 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 Terima kasih. Alright. Kalau abang sayang, abang boleh pandang kamera dan cakap saya sayang Malaysia. Saya sayang Malaysia. Saya bangsa Melayu. Saya bangga dengan negara saya. Saya bangga. Alright. Itu saja interview saya pada hari ini. Terima kasih. Jadi, selepas saya menemubual beberapa orang awam di sekitar sini, jelas sekali yang bahawa mereka hanya tahu sedikit sahaja tentang kewarganegaraan di Malaysia ini. Jadi, sebabkan itu, saya menyeru kepada semua rakyat untuk bangkit dan sedar akan kewarganegaraan di Malaysia ini tidak semudah yang kita lihat. Akhir kata, bangkitlah rakyat memperjuangkan negara dan jangan biarkan orang luar menguasai tanah kita. Sekian, selamat. Demi negara selamanya, kita merdeka, sayangi Malaysia.